dekat jalan raya dekat highway ada diberi had Hai Assalamualaikum guys Kembali lagi dalam channel Cikgu Ana So hari ni Cikgu nak mengajak tajuk tingkatan 5 Iaitu kecerunan dan luas di bawah graf Dalam tajuk ni dia selalunya akan keluar pada kertas 2 SPM bahagian A dan selalunya dia akan bagi markah lebih kurang paling sikit pun 4 markah dan paling banyak selalunya 5 atau 6 markah. Jadi soalan uh, dalam tajuk ni dia tak susah cuma ada setengah-setengah calon dia confuse. Okey dia, dia macam confuse antara dua graf yang diberi. Okey. Untuk pengetahuan semua dalam tajuk ni selalunya kalau dia nak keluar dalam SPM dia akan bersilih ganti. Okey, mungkin ada setengah tahun dia akan keluar graf laju masa dan ada setengah tahun dia akan keluar graf jarak masa. Okey, baik. So di sini cikgu akan tunjukkan dua jenis contoh graf yang kebiasaannya akan keluar yang pertamanya graf laju masa. Okey, dalam graf laju masa, so graf yang akan dia bagi dia akan tulis laju berlawan dengan masa. Jadi macam inilah bentuk graf dia. So kolom yang ini akan mewakili laju. Contohnya macam kita bawa kereta ada laju kan? 110 km per jam ataupun 120 km per jam. Kalau kita bawa motor, kita Selalunya laju kita 50 km per jam Jadi kat sini akan diwakili oleh laju Manakala masa ni pula akan mewakili Kalau kata kita bawa kata kita bawa satu kereta Atau kita bawa motor lah okay. Macam pelajar-pelajar banyak-banyak kan boleh bawa motor kan Kalau kita bawa motor 50 km per jam Kita nak tahu dalam 50 km per jam yang kita bawa tu Berapa tempoh masa yang kita guna Kelajuan 50 km per jam Itu maksudnya Contohnya kalau kata cikgu catat dekat sini Okay Katalah cikgu bawa uh, 50 km per jam dalam tempoh uh, 3 atau cikgu ambil 10 saat. Okay. Maksudnya dalam tempoh 10 saat ni, dalam tempoh 10 saat ni, motor yang cikgu bawa tu dengan kelajuan 50 meter per second. Okey, 50 meter per second. So, kat sini kita unit, unit meter per second. Kadang-kadang kalau kenderaan kita jaranglah guna 50 meter per second. Okey, kalau kenderaan selalunya kita guna 50 kilometer per jam. Jadi, kalau kamu perhatikan dekat jalan raya, dekat highway, ada diberi had kelajuan. Maksud satu ke kereta tu, dia boleh bawa paling maksimum pun 110 kilometer per jam. Maksud setiap satu jam tu dia hanya kelajuannya hanya boleh bergerak 110 kilometer. Okey, dengan kelajuan dia 110 kilometer per jam. Okey. So jadi, kat sini kita akan tengok uh, apakah jenis soalan yang suka ditanya di dalam SPM berkaitan tentang graf laju masa. So kita pergi kepada yang akan disoal dari graf ini yang pertamanya, dia suka tanya kita tempoh masa laju seragam ataupun laju seragam. Yang kedua, yang ni yang selalunya kata kalau satu graf tu keluar, katalah graf laju masa keluar. Jadi empat soalan ni Empat-empat ni mungkin boleh ditanya Ataupun daripada empat ni Dia mungkin boleh tanya tiga ha, Jadi antara pusing-pusing macam tu je lah Jadi yang cikgu ambil ni pun Daripada guru-guru cemerlang matematik Jadi mereka telah membuat analisis Dengan menyatakan bahawa Ini antara beberapa soalan yang akan ditanya Based kepada graf laju masa Jadi kamu hanya perlu fokus kepada empat poin ni sahaja So kalau kata keluar graf laju masa Yang kamu kena ingat Pertama dia mungkin boleh tanya tempoh masa laju seragam Ataupun dia boleh tanya laju seragam kerana dia memberi maksud yang sama Cuma cara mencarinya tu berlainan Nanti cikgu akan tunjukkan satu persatu Okey, part yang kedua yang suka ditanya ialah kadar perubahan laju Ataupun kadar perubahan laju ni kita boleh umpamakan dia ialah pecutan Okey, bagi budak-budak yang dah belajar fizik tu tak ada masalah Tapi budak-budak yang tak ambil fizik, kamu ada belajar sains So, kamu dah mesra dengan perkataan pecutan. Okey, pecutan tu macam mana contoh dia? Pecutan tu contohnya macam masa kita bawa motor, mula-mula kita bawa 50 km sejam. Tuk tuk Uh, kita tengok ada satu kawan kita tu main dengan motor juga bawa laju. Kita pun rasa tercabar. Dah rasa tercabar, kita pun pula minyak kuat sikit. Jadi kita telah meningkatkan kelajuan motor kita. Maka di situ telah terjadinya satu pecutan. Okey, baik. Part yang ketiga yang suka ditanya ialah jarak and Ya Yang ini penting. Jarak and dalam tempoh masa tertentu. Maksudnya, kita nak tahu dalam satu, satu tempoh tu, kita bawa motor 50 km sejam. Dalam satu tempoh satu jam contohnya. Dalam tempoh satu jam tu, berapa jarak yang kita dapi dah? Ha, Contoh, kita kita dok bawa ikut suka hati kita 50 km sejam. Dok bawa ya dah 1 jam dah ni. Aku ni dah kat mana dah ni? Ha, so kita nak tahu dah berapa jarak dah yang kita lalui dalam tempoh tu. Okey? Tempoh masa tertentu. Baik, part yang keempat yang suka ditanya ialah mencari suatu nilai. Dia nak cari suatu nilai, okey. Apabila diberi jarak yang dilalui by satu tempoh tertentu. Ah, ha, yang ni dia macam masuk sikit kepada Orang uh, kata kalau kata-kata aras tu Dia tinggi sedikit lah Di mana dia bagi jarak Mungkin dia suruh kita cari laju Dia bagi jarak Mungkin dia suruh kita cari masa Okey ha, Jadi dia berbolak-balik Dekat formula yang sama sahaja Okey Itu berkaitan tentang Graf laju masa Baik terusnya kita pilih Graf yang kedua Yang suka keluar juga Iaitu graf jarak masa Dalam graf jarak masa ni Dia berbeza sedikit Kerana kat part ni Dia hanya menunjukkan Tentang jarak kita Contohnya kita keluar rumah Bawa motor Okay, kita nak pergi sekolah. Contohnya nak pergi sekolah, sekolah sampai kat sini. Sampai dekat sini kata 5 km. So dari rumah pergi sekolah 5 km. Okey, Duduk kat sekolah tak buat apa-apa kan? Ha, kat duduk kat sekolah maksudnya kenderaan kita tak bergerak. Jadi kat sini menunjukkan yang kita tak bergerak. Kita sedang ada di di sekolah. Contoh, ha? kita berada di sekolah. Jadi, selepas tu, kita nak balik ke rumah balik. Masa kita nak balik rumah, kita lalu jalan yang jauh. Jadi mungkin dia ambil masa lebih kurang dalam, ambil jarak lebih kurang dalam 12 kilo. Okey, 12 kilo. kita pergi meronda, pusing sana, pusing sini. Bukan kita nak pergi mana-mana pun saja nak pusing jalan jauh. at last, kita akan pergi satu tempat lain singgah kat mana-mana ke dulu. Okey, sebab kalau dia balik rumah, dia kena balik rumah terus kat kosong ni. Okey, so kat sini, dia kat sini dia akan kira tentang kolam ni hanya akan merujuk kepada jarak. Dia tak rujuk kepada uh, motor kita, berapa, berapa laju kita bawa tak. Dia tak rujuk. Dan bila ada jarak, mesti ada masa betul tak? Contohnya, dari rumah kita nak pergi sekolah 5km. Berapa masa yang kita ambil? Contohnya kita ambil um, 10 minit. Contohlah, okay? kita ambil 10 minit. So, dalam tempoh 10 minit tu, saya nak pergi sekolah, sekolah saya sejauh 5 km. Contoh, dekat sekolah saya tak buat apa-apa. Tapi masa, setiap berjalan tu tak? Contohnya, kamu sampai sekolah pukul 7.30. 7.30 sampai pukul 2, kamu kamu ada di sekolah tapi motor kamu tak bergerak. Jadi, tapi masa bergerak. So, masa bergerak, contohnya cikgu kata dia naik 20 minit lah. Okay, anggaran. Selepas tu, kamu nak balik-balik, selepas tu jadi 50 minit. Okey, jadi kat sini masa berjalan Walaupun pada ketika jarak tak bergerak Tapi masa setiap berjalan okay? Jadi itu konsep dia lah Konsep di mana graf jarak masa Jarak ni dia tak kira laju motor kita Dia nak tahu berapa jarak dari satu tempat Nak ke satu tempat yang lain Okey okay, okay baik Sebagai contoh lagi macam kita pergi nak pergi dari, Pulau Pinang nak pergi KL ke ha, kita akan pergi lah kata contoh kita nak pergi KL berapa kilometer ha, sejauh berapa kilometer lepas tu kita berhenti dekat RNR masa kita berhenti dekat RNR kat sini lah RNR kita berhenti kereta kita berhenti tapi masa berjalan so masa kita tak buat apa-apa pada ketika ni okay? kita tak bawa kereta kita hanya rehat sahaja jadi kemudian kita teruskan perjalanan ke Kuala Lumpur Okay, ambil masa lagi kan. Dah masuk kereta dah. Bergerak lagi nak ke Kuala Lumpur. Ambil masa. Okey baik so kita tengok pula kalau kata soalan keluar uh, bila melibatkan graf jarak masa ni apa yang soalan yang suka ditanya pertama dia suka tanya laju bagi suatu jarak maksudnya dia akan tanya laju Okey, laju. Ada formula dia, jangan risau. Okey, nanti bila kita pergi tengok contoh, kita boleh buat satu persatu. Baik, selain daripada dia suka tanya laju, dia juga akan suka tanya purata laju. Ha, apa pula purata laju? Tak apa, yang penting hampa tahu dulu apa yang akan suka ditanya, then kita akan fokus kepada part tu. Yang ketiga, dia akan suka tanya suatu nilai apabila diberi laju dan jarak atau masa. Okey, kalau dia bagi laju, jarak atau masa, dia, dia minta kita untuk cari satu-satu nilai. Okey, nanti semua nanti kita akan tengok satu persatu. Baik, yang keempat, dia akan minta kita untuk melengkapkan rajah. Ha, yang ni dia pipat level tinggi sikit, biasa keluar dalam SPM. Mana dia suka suruh kita melengkapkan rajah bagi satu situasi. Ha, ni bukan situasi ya, situasi. Okey, okay, okay guys, so ini part pertama, hanya gambaran awal tentang apa yang kita nak belajar seterusnya dalam tajuk ni. So, kamu boleh continue ke part 2 di mana kita akan pi lebih spesifik kepada graf laju masa dahulu. Okay guys, so kita jumpa lagi untuk video yang seterusnya. Bye and Assalamualaikum.